sit down, you're gonna get ice cream. And then we got crumble. Ambil kain belakang. Pakai kain belakang ambil. Akak macam mana kak? Bila dapat jumpa kak macam mana kak? Saya dapat jumpa dengan Piramli ni. Ya Allah syukurnya. Berkat doa saya nak berjumpa dah makbul pun. Ya. Yeah. Selama ni tengok dekat YouTube. Selalu ni saya tengok dalam YouTube. Dalam TV je. Tapi bila saya doa malam tu, saya kata nak jumpa Piramli dengan isteri ni, saya dah dapat jumpa. Alhamdulillah. Dapat package kak ya? Jumpa dengan isteri sekali kak? Alhamdulillah. Yang tu yang kita nak. Turun juga Piramli akhirnya. Ya Allah makbul juga ajak saya. Ah, saudara Fairuz macam mana peminat yang kita jumpa kat Mersing ni? Saya tak boleh nak berkata apa-apa lagi sebab ini penduduk-penduduk Mersing sangat ramah. Ada peluang selepas ni ada akan datang ni balik. Ya. Yeah. Datang kena bagi tahu. Datang kena bagi tahu eh. Seronok kan datang ni. Tapi seronok berjumpa ni. Secara live ni akan jumpa ni? Secara live. Saya akan simpan buat kenangan. Bila-bila. Yes. Kalau boleh datanglah. Insya-Allah kita akan datang. Seronoknya. Okey kak, terima kasih kerana support. Saya memang support semua dia punya lagu-lagu ni semua dia nak. Seronok malam ni nak dengar. Malam ni dengar kak? Malam ni saya akan datang dan support. Lebih kurang dalam jam 10:30. Okay. Ha. Okay, thanks. Macam mana dek? Seronok tak jumpa Piramli? Udah ai. Minum. Dia order. Ha, bukan saja dapat jumpa, dapat minum sekali. Dapat berbual ha. Kalau macam tu, stick satu. Apa? Mak dah jumpa tadi? Dah jumpa dah eh? Awak kata, mak akan jumpa. Okay, bye-bye guys.